Sangat. Oh, Cik Jago. CSM Kapal Selam Satu Malaysia. Assalamualaikum. Kesing apa minum? Kesing. Kesing dah mana dulu? Dah mana dulu? Menyokong gagasan satu Malaysia. Oh, kuat kuat. Kalau Selang ni bandingkan semua ni, ini laju sekali. Oh. Asal laju tak? Lazim dan seorang aku. Nyaman. Apa Selang ni tengok. Itu sedih hati. Orang yang menguji dah, orang yang tahu. Fungsi dia ni untuk student. Student. Boleh guna voucher tak? Boleh guna kat siswa. Nanti dulu. Pada satu Malaysia. Jadi kalau sekali, kalau dekat Mantai sikit buka sewa kena pindah bilik lah. Jadi boleh guna benda ni untuk angkut barang. Pada bilik lama, pada bilik baru. Selang tu. Tak terjangkau pemikiran. Guna kat siswa. Voucher buku dia kena tambah dengan tengok bazar. Bazar biasa ke tak boleh. Dia bagus. Harga dia. Harga dia berapa ni? RM1.5. Tanpa voucher. Tanpa voucher. Yang tak ada voucher ni. RM1,000. Aku sayang. Boleh sewa. Harga sayang berapa? Laju. Okey, terima kasih kepada